Teknologi 5G dijangka dapat digunakan secara menyeluruh bermula tahun 2021. Menurut Ketua Pegawai Corporate Malaysian Communication and Multimedia Commission MCMC yang juga pengerusi pasukan petugas 5G, Datuk Muhammad Hali Anafiah Muhammad Yunus, 5G bukan sahaja memberi manfaat besar khususnya kepada masyarakat, malah memainkan peranan dalam pelbagai sektor. Kalau 3G ataupun 4G untuk setiap pengguna tu, dia boleh dapat, dia boleh pengalaman dia sampai 20 hingga 30 megabit sesaat. Kalau dengan 5G ataupun 5G ni, dia boleh naik sampai 800 megabit sesaat ataupun 1 gigabit per saat. Dan macam-macam boleh buat dengan dengan kelajuan begitulah. Kalau kita pergi travel sebagai contohnya, kalau kita bergerak, kita boleh kongsi kapasiti itu dengan satu keluarga. Satu keluarga boleh gunakan melalui tethering dan sebagainya lah kan. Kemudian tu dari segi pihak-pihak commercial atau business entities, dia pun boleh menggunakan kelajuan seperti ini untuk kegunaan bisnes mereka. Tambahnya, Malaysia perlu membuat kajian secara menyeluruh mengenai teknologi berkenaan sebelum ia dilaksanakan secara komersial melalui projek-projek demonstrasi yang sedang dijalankan. Projek demonstrasi selama 6 bulan telah dilaksanakan sejak bulan Oktober lalu. Datuk Muhammad Ali bercakap kepada pemberita RTM selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri.